Selamat pagi salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Tentulah ya. Ulasan kali ini ialah laporan yang memberikan kemenangan paling terbesar untuk Anwar Ibrahim. Sehingga kan ada netizen kata dengan ini Anwar Ibrahim akan kekal menjadi Perdana Menteri sehingga habis penggal. Dan sesungguhnya itulah yang kita kehendaki iaitu tidak lagi berulang langkah syeraton langkah syaitan tebuk atap tebuk dinding pecah dinding pecah lantai dan sebagainya perkara-perkara seperti itu kita harap ianya menjadi sejarah semata-mata sehingga bila-bila tidak berulang lagi perbuatan langkah syeraton yang mana telah memudaratkan telah menyebabkan negara kita hancur beberapa tahun tiada apa-apa yang dilakukan kerana sibuk memperbaiki atap dan dinding yang telah dirosakkan oleh ahli politik yang rakus. Kali ini kita gembira kerana GPS telah pun menyatakan pendirian mereka bahawa mereka akan sokong kerajaan perpaduan sampai PRU seterusnya, kata Abang Joe. Dengan janji dan dengan jaminan ini, maka dengan itu boleh kita kata bahawa Sehingga ke akhir penggal Tidak akan ada lagi edisi tumbang-menumbang Mencantas-mencantas Buka atap, tebuk atap Buka dinding, rosak dinding Apapun yang dikatakan oleh pihak pembangkang Khususnya Kalaupun mereka meramal Kononnya Anwar Ibrahim akan tumbang Pada bulan Ogos lah, bulan November lah Bulan Disember lah, bulan 13 Bulan 14, 15, 16 Entahlah bulan berapa lagi Semuanya itu hanya mimpi semata-mata Igawan semata-mata kerana untuk mau mereka menumbangkan kerajaan ini mereka perlu paling diperlukan ialah sokongan daripada kerajaan GPS Gabungan Parti Sarawak. Namun kerana GPS telah memberikan jaminan ini maka boleh kita kata sampai bila-bila pun mereka hanya bermimpi untuk dapat tumbangkan Anwar Ibrahim lagi. Gabungan Parti Sarawak GPS akan terus memberi sokongan kepada kerajaan perpaduan pimpinan Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim hingga pilihan raya umum seterusnya. Pengerusi GPS yang juga Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata, sokongan itu penting agar wujud kestabilan yang membolehkan kerajaan persekutuan mentadbir dengan lebih fokus. Kami memberi Anwar sokongan penuh dan memiliki kerajaan persekutuan yang stabil sehingga pilihan raya seterusnya. Kata beliau semasa berucap di Majlis Sambutan Hari Malaysia 2023 Peringkat Kebangsaan di Stadium Perpaduan di Kuching malam tadi. Selain Anwar, pemangku yang dipertua Negeri Sarawak Tan Sri Muhammad Asfia Awang, Nasar turut hadir sebagai tetamu kehormat di acara itu. Abang Johari berkata, walaupun Sarawak dan Sabah menuntut beberapa perkara khususnya di bawah perjanjian Malaysia 1963, ia tidak bererti. Kedua dua negeri itu termasuk semenanjung Malaysia tidak boleh bekerjasama demi Malaysia. Penubuhan kerajaan perpaduan adalah bukti. Perbezaan tidak menjadi penghalang ke arah perpaduan katanya. Beliau berkata kerajaan GPS di Sarawak turut berterima kasih kepada kerajaan persekutuan yang telah menunjukkan kesediaan mengembalikan hak-hak Sarawak dan juga Sabah seperti diperuntukkan dalam Perlembagaan Persekutuan dan ME 63. Katanya, perkara itu adalah kehendak keseluruhan rakyat Sarawak supaya hak keistimewaan Sarawak dalam Perlembagaan dan ME 63 terus dihormati dan dilaksanakan seperti dipersetujui oleh pemimpin kemerdekaan pada tahun 1963. Sarawak mungkin dituduh bersikap kedaerahan dengan tuntutan-tuntutan tersebut tetapi rakyat Sarawak hanya mahu hak dan Sarawak dan tidak berniat untuk merampas hak orang lain katanya lagi sementara itu Abang Johari berkata tarik 16 September dan 31 Ogos sama seperti sama-sama penting kerana kedua-dua tarik itu saling berkait dari segi kepentingannya kepada kewujudan negara ini secara pribadi saya kira tidak perlulah kita berdebat panjang lebar mengenai tarik-tarik ini tetapi memberi fokus kepada usaha penyatuan wilayah-wilayah dan penyatuan bangsa di samping memastikan pembangunan dilaksanakan sama rata di setiap wilayah selain itu apa yang penting ialah perayaan Hari Malaysia sepatutnya menyedarkan seluruh rakyat Malaysia bahawa Bumi Malaysia itu wujud dari Kangar hingga ke Kuching Dan terus ke Kota Kinabalu di bahagian timur katanya lagi Sekian dulu untuk kali ini Jangan lupa tinggalkan komen anda Malaysia kita punya Kita juga sama-sama Cintai Malaysia ku Bye bye Selamat pagi Salam sejahtera Terima kasih kerana bersama dengan saya Di Naziling Unity Channel Himpunan yang dianjurkan oleh Perikatan Nasional Kelmarin bolehlah diiktiraf sebagai himpunan gagal, maha gagal, segala gagal. Manakan tidak, himpunan tersebut bukan saja tidak dihadiri oleh pemimpin utama Perikatan Nasional seperti Muhyiddin Yassin, Hadi Awang, Hamzah Zainuddin, Takyuddin Hasan dan lain-lainnya. Bahkan orang yang ditunggu-tunggu, orang yang dicari-cari yaitu Ketua Pemuda Perikatan Nasional Ahmad Fadli Sari Sa dan Ketua Pemuda Bersatu Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal yang juga sebelum ini berunding dengan polis bagi penganjuran perhimpunan turut dilaporkan tidak kelihatan dalam kelibat mereka kelibat mereka dalam perhimpunan tersebut apa sudah jadi? adakah mereka sebenarnya sudah kalah ah, dari awal lagi? Atau ada kerisauan yang mungkin mereka takut. Namun demikian, yang lebih mengejutkan kita ialah apabila himpunan selamatkan Malaysia itu ditakrifkan oleh pihak polis sebagai perhimpunan yang tidak mematuhi Akta Perhimpunan 19. Maaf saya perhimpunan awam aman. 2012. Perhimpunan di ibu kota tersebut adalah gagal patuhi Akta Perhimpunan Aman 2012. Satu perhimpunan yang berlangsung di ibu negara kelmarin tidak mematuhi Akta Perhimpunan Aman APA 2012 kata Ketua Polis Kuala Lumpur Datuk Aludin Abdul Majid. Adakah inilah yang ditakuti oleh pemimpin-pemimpin Perikatan Nasional yang mana mereka sudah tahu bahawa perhimpunan tersebut adalah perhimpunan yang tidak mematuhi Akta Perhimpunan Aman, Aman APA 2012 dan mereka mungkin risau untuk ditahan polis atau ditangkap polis lalu didakwa. Beliau berkata perhimpunan yang dihadiri kira-kira 850 berserta itu gagal mematuhi butiran diperlukan oleh jadual 4 dalam seksyen 10 akta berkenan. Mengikut seksyen 9 penganjur perlu kemukakan permohonan dan jadual 4 dalam seksyen 10 pula ada format yang penganjur kena patuhi yang telah diperuntukkan undang-undang. Mereka kena ikut format itu kata beliau. Antaranya kena nyatakan dengan jelas siapa penganjur kena dapatkan kebenaran pemilik premis dan tanah di kawasan perhimpunan diadakan seterusnya sertakan sekali kebenaran itu dalam permohonan yang dibuat katanya pada sidang media di ibu pejabat polis daerah Dang Wangi di sini hari ini Alauddin berkata kesemua maklumat tersebut penting kepada polis dalam memudah cara sesuatu perhimpunan namun kekeliruan ditimbulkan penganjur terutamanya berkenan lokasi perhimpunan menyukarkan polis menjalankan tugas mereka. Sehubungan itu beliau berkata polis akan melihat kembali tindakan susulan sewajarnya atas kegagalan perhimpunan yang bermula pada 1.15 tengah hari dan berakhir pada 3.30 petang di Kompleks Sogo di dalam mematuhi APA 2012. Kami akan melihat kepada semua aspek yang kami percaya menyebabkan perhimpunan hari ini tidak mematuhi kepada akta katanya lagi dalam pada itu Alauddin mengesahkan menerima satu laporan polis yang dibuat penganjur berdasarkan tuntutan yang dibuat dalam perhimpunan tersebut dan pihaknya akan mengkaji terlebih dahulu laporan itu untuk tujuan pengelasan kandungan kami akan panggil sesiapa sahaja yang boleh membantu siasatan termasuk 16 individu yang berucap sepanjang perhimpunan tadi, kata beliau lagi. Beliau juga menafikan dakwaan mesej tular yang mengatakan terdapat beberapa ahli parlimen di Kepung Polis sehingga tidak dapat menyertai perhimpunan itu. Semalam, Ketua Polis Negara Tan Sri Razarudin Hussein mendedahkan polis telah menerima 22 laporan polis daripada individu yang tidak bersetuju dengan perhimpunan anjuran pemuda Perikatan Nasional PN itu. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Sila tekan butang subscribe Malaysia kita punya. Kita juga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye bye. Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, kemarin satu himpunan yang mana ditakrifkan sebagai tidak berjaya dianjurkan oleh kepimpinan Perikatan Nasional dan beberapa pemimpin yang lain. Hal ini menimbulkan pelbagai persoalan sejauh mana berjaya nya ataupun ianya hanya menjadi kekacauan kepada lalu lintas yang ada di Kuala Lumpur. Saya tak tahu kerana saya bukan di Kuala Lumpur. Tetapi laporan daripada sabudin.com menulis himpunan anti DNA Zahid Hamidi gagal penganjur kena banyak belajar lagi. Meneliti gambar serta video yang bertebaran di media sosial berkenaan perhimpunan anjuran Perikatan Nasional untuk membantah TNAA Zahid Hamidi di sekitar Jalan Tunku Abdul Rahman petang tadi. Tiada perkataan lain yang lebih tepat untuk menggambarkan melainkan inilah kegagalan. Sementara banyak media melaporkan kehadiran hanyalah sekitar 1000 orang dan polis Kuala Lumpur pula memberi anggaran 850 orang sahaja ini sekaligus bermakna gebang penganjur bahawa kehadiran adalah seramai 10000 orang bertolak dengan sendirinya atau tertolak dengan sendirinya gambar dan video yang semuanya tidak kabur itu adalah bukti yang tidak boleh dibohongi kebenarannya. Apapun, jika dicampur orang ramai yang kebetulan membeli belah, bersiar-siar atau sekadar menjadi penonton yang seronok, menyaksikan sebuah pesta, jumlah besarnya tidak pun melebihi 2,000 orang. Dengan jumlah sekecil itu, jangankan Zahid Hamidi boleh tergugat atau kerajaan mungkin jatuh kerananya, bulu Roma Anwar Ibrahim juga tak jatuh walau sehelai sekalipun. Tiada kesan apa-apa daripada perhimpunan yang gagal itu. Memandangkan saya hadir hampir semua perhimpunan di Jalan Tunku Abdul Rahman, kata Sabudin dan Dataran Merdeka ketika PH giat mengasak Najib Razak sebelum PRU 14 lalu, kalau mahu dibuat perbandingan, jauh benar beza antara keduanya pemuda PN kena banyak belajar lagi jika bercadang mahu mengadakan perhimpunan lain selepas ini apa yang lebih malang lagi tentang perhimpunan petang tadi ialah kerana tiada seorang pun pimpinan utama perikatan nasional baik daripada bersatu atau PAS yang turut serta mengambil bahagian kenapa mereka tidak hadir adakah mereka tidak memberi sokongan lain kali kalau pemimpin utama PN pun enggan hadir, tak usahlah gatal-gatal nak buat perhimpunan sebegini. Buat kendiri doa, kendiri doa selamat sempena ulang tahun Hari Malaysia itu lagi baik, bukankah itu lebih baik? Pemimpin yang hadir dan berucap hanyalah yang bertaraf amatur sahaja. Tambah buruk lagi apabila. Ketua Pemuda Perikatan Nasional Ahmad Fadli Saari dan Ketua Pemuda Bersatu Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal yang sebelum ini berunding dengan polis bagi penganjuran perhimpunan turut tidak kelihatan kelibat mereka apa sudah jadi apakah mereka awal-awal lagi sudah mengaku kalah Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tekan butang subscribe. Malaysia kita punya. Kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye. Selamat malam. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini yang kita tunggu-tunggu. Anwar, jangan buang masa lagi. DNAA, Zahid Hamidi, tak perlulah lagi diberi penjelasan lanjut. Kata Sabudin Hussein dipetik daripada sabudin.com. Kali ini saya benar-benar tidak faham apabila melihat masih tidak henti-henti. Pelbagai pihak menuntut kerajaan memberi penjelasan berkenan keputusan mahkamah memberi DNAA kepada timbalan Perdana Menteri merangkap Presiden AMNO Ahmad Zahid Hamidi. Di dalam parlimen, di luar parlimen dan di mana-mana saja Seseorang yang berjawatan tentu ada peluang untuk bercakap Itulah yang mereka luahkan Sehingga ada yang meminta Perdana Menteri Anwar Ibrahim Bekas Peguam Negara dan Peguam Negara Baru Tampil memberi penjelasan di Parlimen Apa yang sebenarnya mereka masih tak faham Dengan DNAA Zahid Hamidi itu Dan apalagi penjelasan yang mereka mahukan daripada kerajaan Sebagai makluman sebaik saja mahkamah tinggi melepas tapi tidak membebaskan Zaid Amidi daripada 47 kes mahkamah yang sedang dihadapinya berkaitan niasan akal budi Anwar pada 6 September lalu sudah pun tampil dengan penjelasan awalnya Katanya beliau tidak memberi arahan kepada peguam negara untuk menghentikan kes berkenan Sebaliknya ia adalah keputusan jabatan berkenan Malah, menurut Perdana Menteri, beliau jika boleh mahu menangguhkan permohonan Peguam Negara itu sehingga selepas selesai pilihan raya sekiranya mempunyai kuasa. Mereka nak toh maaf, toh ma lah, tetapi saya bercakap di sini untuk menjelaskan bahawa tidak ada arahan kepada Peguam Negara pada masa itu iaitu Tan Sri Idrus Harun yang terlibat dalam meneruskan pendakwaan. Tentunya saya sebagai Perdana Menteri tahu kesan dan tuduhan dilemparkan. Saya terpaksa tanya panjang kepada Peguam Negara. Kenapa keputusan begitu? Mengapa sekarang? kata beliau. Jadi kalau tanya saya, kalau saya ada kuasa saya nak tangguh. Sebab apa? Saya nak lepaskan dulu semua pilihan raya ini. Kemudian Peguam Negara jalankan pendakwaan. Tetapi Peguam Negara tidak bersetuju. Beliau kata tarik awal mahkamah ialah empat hari bulan dan lima hari bulan. Ialah hari akhir beliau iaitu Ahmad Zahid Hamidi Jadi beliau menjalankan tanggungjawab. Dia tidak mahu melepaskan tanggungjawab. Dan dia uruskan kepada perkara yang lain. Jadi saya tak boleh menghalang kata Anwar Ibrahim lagi. Saudara-saudara sekalian, apa pendapat anda tentang isu dan juga penjelasan daripada Sabudin ini? Anwar jangan buang masa lagi DNA Zaidamidi tidak perlu lagi diberi penjelasan lanjut Sekian dulu untuk kali ini Jangan lupa tinggalkan komen anda Tekan butang subscribe Kita jumpa lagi Bye bye